Johor, biru tua yang meliputi sebahagian besar bendera melambangkan perjuangan dan kedaulatan kerajaan negeri Johor serta dikaitkan dengan kedudukan sultan dan pemerintahan. Petak merah di bahagian atas kiri bendera mewakili hulu balang atau pahlawan yang berani mempertahankan negeri. Bentuk bintang dan bulan sabit adalah simbol agama Islam sebagai agama rasmi negeri Johor dan tunjang utama dalam pemerintahan. Putih warna bintang dan bulan sabit melambangkan kedaulatan dan keutuhan negeri Johor. Kedah, warna merah merupakan latar belakang bendera ini merupakan warna tradisional negeri Kedah yang turun-temurun dan melambangkan kemewahan dan kedaulatan negeri. Perisai kuning yang berada di atas kiri bendera melambangkan Sultan Kedah sebagai pelindung dan penjaga rakyatnya daripada kezaliman. Bulan sabit berwarna hijau yang terletak di bawah perisai kuning adalah simbol agama Islam sebagai agama rasmi negeri. Jatah negeri diapit oleh dua tangkai padi berwarna kuning yang melambangkan kemakmuran dan kekayaan negeri serta sebagai lambang negeri pengeluar padi utama. Kelantan, warna merah meliputi keseluruhan latar belakang bendera yang melambangkan kejujuran dan kesetiaan rakyat, raja dan pembesar negeri. Ia juga adalah lambang keberanian dan kedaulatan. Putih pada lambang yang berada di bahagian tengah bendera melambangkan kesucian dan kemurnian sultan yang memerintah negeri. Anak bulan dan bintang adalah simbol utama agama Islam sebagai agama rasmi negeri. Dua keris dan dua tombak di dalam bahagian anak bulan dan bintang mewakili kekuatan dan kegagahan orang Melayu Kelantan serta persediaan mereka untuk mempertahankan negeri daripada sebarang ancaman. Melaka, merah di bahagian atas kanan bendera melambangkan keberanian dan kedaulatan. Putih di bahagian bawah bendera pula mewakili kesucian dan kemurnian. Biru tua di bahagian atas kiri melambangkan perpaduan antara rakyat Melaka, di mana terletaknya lambang bulan sabit dan bintang pecah lima. Bentuk bulan sabit dan bintang pecah lima adalah simbol agama Islam sebagai agama rasmi negeri dan negara serta melambangkan 5 rukun Islam. Kuning warna bulan sabit dan bintang adalah warna diraja yang melambangkan kedaulatan yang dipertua negeri Melaka. Negeri Sembilan, kuning adalah warna diraja meliputi keseluruhan latar belakang bendera yang melambangkan Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan. Petak tiga segi berwarna merah melambangkan rakyat Negeri Sembilan. Pada asalnya, warna merah ini melambangkan pemerintahan British, namun maknanya telah diubah setelah kemerdekaan. Petak tiga segi berwarna hitam mewakili Datuk-Datuk Undang, iaitu ketua bagi 4 luar utama, iaitu Sungai Ujong, Rembau, Johor dan Jelebu, yang menjadi sebahagian daripada pemerintahan beraja di negeri ini. Gabungan ketiga-tiga warna ini melambangkan hubungan yang erat antara raja, rakyat dan Datuk-Datuk Undang, mencerminkan sistem pemerintahan beraja yang unik di Negeri Sembilan. Pahang, hitam meliputi bahagian atas bendera, melambangkan warna kebesaran bendahara, iaitu gelaran bagi pemerintah Pahang suatu ketika dahulu. Ia juga melambangkan kuasa dan kedaulatan pemerintah. Putih di bahagian bawah bendera melambangkan warna kebesaran Sultan Pahang. Gabungan kedua-dua warna ini melambangkan bahawa Pahang mempunyai raja yang berdaulat dan sentiasa bernaung di bawah payung pemerintahan raja, iaitu Sultan Pahang. Perak, jalur paling atas yang berwarna putih melambangkan Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak, iaitu raja pemerintah yang berdaulat. Jalur tengah berwarna kuning melambangkan Duli Yang Maha Mulia Raja Muda, iaitu pewaris tahta yang sah. Jalur paling bawah pula yang berwarna hitam melambangkan Duli Yang Amat Mulia Raja Dihile, iaitu pembesar negeri yang penting. Gabungan ketiga-tiga warna ini mewakili susunan hierarki takhta Kesultanan Perak yang unik dan berbeza daripada negeri lain. Perlis, warna kuning di bahagian atas bendera adalah warna diraja dan melambangkan Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis. Ia menunjukkan kedaulatan dan peranan raja sebagai pemimpin tertinggi negeri. Jalur biru tua di bahagian bawah bendera melambangkan rakyat jelata negeri Perlis. Gabungan kedua-dua warna ini melambangkan hubungan yang sangat erat antara raja dan rakyat negeri Perlis. Bendera ini mencerminkan kedaulatan raja yang sentiasa bernaung di bawah rakyatnya dan rakyat yang setia kepada raja. Pulau Pinang, warna di sebelah kiri bendera berwarna biru muda melambangkan warna laut yang mengelilingi pulau dan juga keamanan serta kedamaian. Warna putih di tengah bendera pula melambangkan kesucian hati dan kejujuran. Warna di sebelah kanan bendera berwarna kuning melambangkan kemakmuran dan kemuliaan. Pokok pinang yang berada di tengah bendera adalah simbol nama asal negeri itu sendiri, iaitu Pulau Pinang, serta mewakili keunikan dan identiti negeri. Sabah, jalur paling atas berwarna biru muda melambangkan keamanan dan ketenangan. Jalur tengah berwarna putih pula melambangkan kesucian dan keadilan. Jalur bawah berwarna merah melambangkan keberanian dan kerajinan. Petak berwarna biru cair berada di sebelah kiri bendera melambangkan perpaduan dan semangat kerjasama antara rakyat Sabah. Gunung Kinabalu berwarna biru tua adalah lambang ikonik Sabah yang melambangkan kedaulatan dan keunikan negeri itu sendiri. Sarawak, kuning yang meliputi sebahagian besar bendera melambangkan kedaulatan undang-undang dan perpaduan rakyat Sarawak. Kuning juga adalah warna tradisional Kesultanan Brunei yang mempunyai hubungan sejarah yang kuat dengan Sarawak. Jalur merah melambangkan keberanian dan kesungguhan rakyat Sarawak dalam menghadapi cabaran dan mempertahankan kedaulatan negeri. Jalur hitam melambangkan kekayaan hasil bumi Sarawak, terutamanya petroleum,
barang batu dan hasil-hasil bumi yang lain yang menjadikan sumber kemakmuran negeri. Bintang pecah 9 melambangkan 9 bahagian pentadbiran yang wujud di Sarawak pada masa bendera ini diperkenalkan. Dikenali sebagai bintang kejora yang melambangkan cita-cita tinggi rakyat Sarawak dan perjuangan untuk mencapai kemajuan. Selangor, petak merah di bahagian atas sebelah kiri dan bawah sebelah kanan melambangkan keberanian dan perjuangan yang telah dilalui oleh rakyat dan pemimpin dalam mempertahankan kedaulatan negeri. Petak kuning di bahagian atas sebelah kanan dan bawah sebelah kiri adalah warna diraja dan melambangkan kedaulatan Sultan Selangor. Lambang bulan sabit dan bintang pecah 5 di tengah-tengah petak merah di bahagian atas sebelah kiri adalah simbol agama Islam sebagai agama rasmi negeri. Putih warna bintang dan bulan sabit melambangkan kesucian dan kemurnian agama Islam. Gabungan semua bentuk dan warna ini melambangkan hubungan yang erat antara raja dan rakyat, di mana raja memerintah di bawah lindungan agama Islam yang murni. Terengganu, petak hitam di bahagian tengah bendera melambangkan rakyat Terengganu serta mewakili kedaulatan dan kegemilangan negeri. Putih meliputi keseluruhan bendera melambangkan Sultan Terengganu yang merupakan ketua negeri dan penaung kepada seluruh rakyat. Lambang bulan sabit dan bintang pecah 5 yang berwarna putih adalah simbol agama Islam sebagai agama rasmi negeri dan tunjang utama dalam pemerintahan dan kehidupan rakyat Terengganu. Gabungan kedua-dua warna ini melambangkan bahawa rakyat sentiasa berada di bawah naungan dan perlindungan Sultan dan mereka hidup berlandaskan ajaran agama Islam. Wilayah persekutuan. Terdapat 3 wilayah persekutuan di Malaysia, iaitu Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya. Setiap wilayah persekutuan ini mempunyai benderanya sendiri, namun mereka juga berkongsi satu bendera rasmi yang melambangkan kesatuan ketiga-tiga wilayah tersebut. Kuning melambangkan kedaulatan dan kemuliaan wilayah persekutuan. Merah melambangkan keberanian, ketegasan dan semangat wajah. Biru melambangkan perpaduan, keharmonian dan integrasi. Jata negara Malaysia di tengah bendera menunjukkan bahawa wilayah persekutuan adalah sebahagian daripada negara Malaysia dan berada di bawah pentadbiran kerajaan persekutuan. 3 bintang merujuk kepada 3 wilayah persekutuan utama, iaitu Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya. Gabungan warna-warna ini dan jata negara melambangkan wilayah persekutuan sebagai pusat pemerintahan, perniagaan dan pentadbiran yang berpegang teguh pada nilai-nilai negara.